there are a couple of things, different thing I'd like to highlight here between 3G, 4G and 5G. 5G latency dia very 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 good. Cepat. Lagi satu, 5G network ni dia boleh buat slicing. Slicing which mean that you can allocate this a portion of the network ni untuk certain purpose. Macam you nak buat this service, I bagi kat you this slice. I slice part on network, bagi kat you. You boleh buat apa saja within that part. You tak, orang lain tak akan ganggu your capacity yang you ada, tak ganggu your latency, everything. That means you macam ada own network by yourself. And the other thing is 5G ni, compared to 4G, 4G dia boleh support limited number of device. 5G you can almost unlimited number of device. That mean kalau nak connect your fridge, for example, your oven or your cooker ke apa semua tu, you boleh connectkan semua. You boleh control the whole thing. And device yang connect ni tak limited. Boleh buat banyak. Macam kalau pakai 4G, sikit lah. Bila dah penuh tu, dia kena throw out lah. Yang mana nak masuk tak boleh. Lambik dalam kawasan base station tu. Jadi tak boleh nak support banyak device. Jadi service tak cantik lah. Ada orang dapat, ada orang tak dapat bila dah banyak, bila dah congested kan. Jadi 5G, this one is ensured that there's no limitation.